semua orang ni? Ustaz dah lupa agaknya. Penonton bukan kat sini. Astaghfirullahalazim. Saya lupa lah. Ayuh kita mengimarahkan lagi di Masjid Kota Damansara, Seksyen 5, Sabtu 29 Oktober dari jam 9 pagi hingga 5 petang bersama Ustaz Muhammad Elfino Johari dan Ustazah Nur Hafizah Musa di siaran rakaman langsung Tanyalah Ustaz dan Tanyalah Ustazah, juga bersama Katrina Ross, kumpulan Al-Maulid. Assalamualaikum. Kami kumpulan Al-Maulid. Serta temui Upin dan Ipin serta kawan-kawan dan pelbagai lagi aktiviti menarik. Segalanya dalam TV 9 Raudah di Hatiku, dihayati bersama komuniti. Jangan lupa kita jumpa di sana ya. InsyaAllah.